6 dan 8 beri kini kari kocok Ronaldo. Gomba berapa pertahi kata berkham tam kesaki. Mba hak ini kipor pernah hak ini kicuk kebamta. Nakal yang Messi. Ula kelalong mu ini kipas pelia kini kicuk kebamta. Berlah beri kiri rekod bapak repair jeng gini gini pelia. Henry kani kari kau ini kiri kawan. Hak balik si. Uhatu Messi ru. 16 tiapan beri kini kari kocok Ronaldo. Gomba berakhir football kelang kepercayaan kita membantu kalian Ronaldo lalekah apa ke Premier League, La Liga, membuat kumcur apa ke Serie A, membuat hak kita kili ke Ronaldo lalekah, anda kalian kecung, oleh top scorer hamban kita kili, kum takkan ni kalau kau ini rekod ke anda kalian ke player ke papa ke ni kecuk ke pemta, kian nama last tiapan beri kita rekod ke pala bod Ronaldo, nomor anda kalian Ronaldo hadir bola lalekah ni kita kili berlalu Italy, anda kalian kecung, ulah kelalong tamu uhiru, kum tak player. Ubalala benda top skor haman lagi di. Komtakan ni ketika ini rekod ke bandar kelihatan Messi yang sesam jengnya. Mban penberi ketika rekod ke bala bodo Ronaldo. Nomor nak kelihatan Messi yang tahu lelakai apakah PSG apakah diguan. Komtak nak kelihatan kecungan sesam jengnya atau kata-kata. Mbat kamta mudon kamhiru penelitian kaipat saja kui kali. Ban beri ketika rekod ke bala bodo hero Ronaldo. Mbat halor kini hadir bagi ESPN kelab posi ketai. Nak kelihatan ini kipli apa pau nam cakap pen menik. Mbat ubalai kaihiru nak kari Germany. Nak kelihatan kecungan lagi jiro Ronaldo hadir batang mau hero bala kalalong player. Ubala banyak top skor haman lekidik boleh penlekai. Kolej Sport.